Assalamualaikum. Selamat pagi, bro girl. Hari ni kita akan masak pisang goreng. Pisang gaul, pisang apa? Cokodok pisang. Cokodok pisang. Dah lama, dah lama tak masak cokodok pisang kan. Terima kasih Abang Faizal bawa benda ni. Ni pisang. Pisang gergasi. Pisang gergasi. Kalau boga. Boga pun tak macam ni. So, zas. Okay, betul lah. Okay. Sembelih dulu. Apa tak pisang? Betul ke ni macam ni? Cukup tak pisang Abang Faizal lah ni. Kamera main kat sini memang. Apa nak ke mana pak? Kita mau apa? Memberikan mesbatikan pisang dengan tepung. Membakar. Ambil tanganku. Bersama ni apa pasal? Ah, mana masuk? Bersama ni. Okey. Oh, tak jelah. Kena biasakan nanti nak kahwin. Ada suka cucu kok. Cepat masak lah. Ya, api dia kuat. Kena ada seorang ni tu. Ni cokodok pisang. Lima macam. Macam cupcake lah. Okay. Saya masak. Betul lagi. Tak ada dah. Okey, boleh angkat lah. Boleh dah. Boleh dah. Tanda dengan Ustaz. Up. Okey. Stay. Tak, okey. Marvelous. Cuba tunjuk dalam ni isi. Okay. Pisang, pisang. Pisang terbaik.